Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semua, jumpa lagi dengan channel Doni Cerara. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah para sahabat radhiyallahu anhu. Kisah tentang bermacam-macam keadaan, tentang perasaan takut kepada Allah. Akan dikemukakan firman-firman Allah Subhanahu Wa Taala dan hadis-hadis Rasulullah SAW, serta pengalaman para ulama tentang perasaan takut mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun penjelasannya sedikit ringkas, namun tetap dalam batasan yang dapat kita pahami, bahawa rasa takut kepada Allah adalah hiasan yang paling sempurna dalam Islam. Rasulullah SAW bersabda, akar dari kebijaksanaan adalah takut kepada Allah. Ibnu Umar radhiyallahu anhu sering menangis kerana takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Demikian seringnya ia menangis sehingga matanya buta. Suatu hari dia melihat seseorang memperhatikannya dengan penuh keheranan. Kerana seringnya menangis, dia berkata, sepertinya engkau heran melihat saya menangis. Sungguh, matahari pun menangis kerana takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Suatu hari Rasulullah SAW melewati seorang sahabat yang sedang membaca Al-Quran. Ketika pembaca tadi sampai pada ayat Fa'izan saqatis sama'u fakanat wardatan kadihan, maka apabila langit telah terbelah dan menjadi merah seperti kulit yang merah. Quran Surah Ar-Rahman ayat 37. Maka bulu roma si pembaca itu berdiri tegak dan dia menangis terisak-isak sambil berkata, aduh, apakah yang akan terjadi pada diriku apabila langit terbelah hari kiamat? Sungguh malang nasibku. Nabi SAW berkata kepadanya, tangisanmu menyebabkan para malaikat pun ikut menangis bersamamu. Seorang sahabat Ansar duduk termenung sambil menangis. Setelah solat tahajud dia berkata, sungguh saya takut kepada api neraka Jahannam yang telah disediakan Allah. Rasulullah SAW bersabda, engkau telah membuat para malaikat menangis. Abdullah bin Rawahah radhiyallahu anhu adalah seorang sahabat. Pada suatu hari ia menangis dengan sedihnya. Melihat keadaan itu, istrinya turut menangis bersamanya. Dia bertanya kepada istrinya, mengapa kamu menangis? Istrinya menjawab, apa yang menyebabkan engkau menangis, itulah yang menyebabkan saya menangis. Abdullah radhiyallahu anhu berkata, ketika saya ingat bahawa saya harus menyeberangi neraka melalui sirat, saya tidak tahu apakah saya akan selamat atau tidak. Zurarah bin Awfa radhiyallahu anhu suatu hari sedang solat di masjid. Dia terjatuh dan meninggal dunia seketika setelah membaca ayat berikut, fa idza nukira fin nakur fadzalika yauma idzin yaumun asir. Maka apabila ditiup sangkakala, maka yang demikian itu adalah suatu hari yang sulit. Quran Surah Al-Mudaththir ayat 8-9. Kulaid rahmatullahi dalam solatnya ia membaca ayat Al-Quran berikut ini, kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap jiwa pasti akan merasakan maut. Quran Surah Al-Ankabut ayat 57. Dia mengulang ayat di atas beberapa kali. Tiba-tiba terdengar seseorang berkata kepadanya, berapa kali engkau akan mengulangi ayat itu? Bacaanmu telah menyebabkan kematian 4 jin. Seseorang menulis dalam kisahnya, ketika membaca ayat waruddu ilallahi maulahumul haq, maka mereka dikembalikan kepada Allah, Rabb mereka yang maha benar. Ketika sampai pada ayat ini, maka terdengar suara teriakan dan menggelepar, kemudian meninggal. Kisah seperti ini banyak sekali terjadi. Fudail rahmatullahi adalah seorang waliullah yang sangat terkenal. Ia berkata, rasa takut kepada Allah selamanya akan membawa kepada kalian kepada kebaikan. Silbi rahmatullahi pernah berkata, jika saya dalam keadaan takut kepada Allah, maka akan terbukalah rahsia hikmah dan ibrah kepada saya. Demikian terbukanya rahsia itu sehingga seakan-akan terbukanya pintu surga. Dalam sebuah hadis diterangkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, aku tidak akan mengumpulkan dua ketakutan kepada seorang hamba
jika ia tidak takut kepadaku di dunia, maka aku akan memberikan rasa takut kepadanya kelak di akhirat. Dan jika ia takut kepadaku di dunia, maka aku akan menghilangkan baginya rasa takut di akhirat. Rasulullah SAW bersabda, seseorang yang takut kepada Allah, maka segala sesuatu akan takut kepadanya. Dan seseorang yang takut kepada selain Allah, maka ia akan takut kepada segala sesuatu. Yahya bin Mu'az rahmatullahi berkata, seandainya seseorang takut kepada neraka sebanyak ketakutannya kepada kemiskinan, maka ia akan langsung masuk surga. Abu Sulaiman Darani rahmatullahi berkata, kecelakaan bagi jiwa yang kosong dari rasa takut kepada Allah. Rasulullah SAW bersabda, wajah yang dibasahi air mata kerana takut kepada Allah, walaupun sedikit, akan diselamatkan dari api neraka. Beliau pun bersabda, apabila hati seorang Muslim bergetar kerana takut kepada Allah, gugurlah dosa-dosanya seperti daun-daun kering berguguran. Beliau bersabda lagi, jika seseorang menangis kerana takut kepada Allah SWT, maka dia tidak akan masuk neraka, seperti tidak mungkinnya air susu masuk kembali ke putingnya. Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tunjukkanlah kepada saya jalan ke arah keselamatan. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, jagalah lidahmu dan tinggallah di rumah sambil menangis menyesali dosa-dosamu. Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Rasulullah SAW, adakah di antara pengikut-pengikutmu yang akan memasuki surga tanpa hisab? Ya, jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia adalah orang yang banyak menangis kerana menyesali dosa-dosa yang telah ia lakukan. Rasulullah SAW bersabda, ada dua jenis tetesan yang sangat disukai Allah SWT, tetesan air mata kerana takut kepadanya dan tetesan darah kerana berjuang di jalannya. Menurut sebuah hadis, ada 7 golongan manusia yang akan dilindungi di bawah naungan arsy ilahi pada hari kiamat. Salah satunya adalah orang yang mengingat Allah dalam kesunyian sehingga meneteslah air matanya. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu berkata, jika kalian mampu, perbanyaklah menangis. Jika tidak mampu menangis, maka buatlah wajahmu seperti menangis. Muhammad bin Munkadir rahmatullahi, jika menangis, maka air matanya akan membasahi wajah dan janggutnya. Ia menangis sambil berkata, telah sampai sebuah hadis kepadaku bahawa api neraka tidak akan membakar wajah yang basah oleh air mata. Sabit Manani rahmatullahi suatu ketika menderita penyakit mata. Maka tabib menasihatinya, jika kamu ingin agar matamu sembuh, maka janganlah menangis. Dia menjawab, tidak ada kebaikan pada mata yang tidak menangis. Yazid bin Maisarah rahmatullahi berkata, menangis itu disebabkan oleh 7 hal. Yang pertama gembira, yang kedua gila, yang ketiga sakit, yang keempat terkejut, yang kelima ria, yang keenam mabuk, yang ketujuh takut kepada Allah SWT. Dan inilah tangisan yang paling berharga. Setetes air mata yang dikeluarkan kerana takut kepada Allah akan memadamkan lautan api yang sangat luas. Ka'ab Akhbar radhiyallahu anhu berkata, demi zat yang nyawaku ada di tangannya, saya lebih suka menangis sampai air mata membasahi wajah saya daripada bersedekah emas sebesar gunung. Masih banyak lagi riwayat dan ucapan mereka yang menjelaskan demikian penting dan bermanfaatnya menangis kerana takut kepada Allah sambil menyesali dosa-dosa dan mengingat kebesaran Allah. Jika kita senantiasa menyibukkan diri dengan melihat kesalahan-kesalahan kita, ini juga merupakan sesuatu yang bermanfaat. Namun ada suatu hal yang sangat penting, iaitu jangan sekali-kali berputus asa dalam mengharap rahmat Allah. Kita harus yakin bahawa rahmat Allah lebih luas daripada segalanya. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata, pada suatu hari kiamat nanti, apabila diumumkan bahawa semua manusia akan memasuki surga kecuali seorang saja yang akan memasuki neraka, maka saya merasa khawatir bahawa yang seorang itu adalah saya, kerana dosa-dosa saya begitu banyak. Sebaliknya, jika diumumkan bahawa semua manusia akan masuk neraka kecuali seorang saja yang akan memasuki surga, saya pun berharap bahawa yang seorang itu adalah saya sendiri. Kisah Umar radhiyallahu anhu di atas menunjukkan betapa perlunya perasaan takut dan berharap disemaikan dalam hati umat Islam yang menginginkan kebahagiaan ukhrawi. Apabila sedang menghadapi maut, maka harapan kepada rahmat Allah harus melebihi perasaan takut tadi. Rasulullah SAW bersabda,
Janganlah mati salah seorang dari kalian tanpa husnuzan, berprasangka baik kepada Allah. Ketika Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi hampir meninggal dunia, dia memanggil anaknya dan berkata, bacakan kepada saya hadis-hadis tentang janji-janji Allah SWT yang dapat menambah harapan saya kepadanya. Alhamdulillah, itulah segelumit kisah perasaan takut kepada Allah oleh orang-orang terdahulu. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa subhanallah bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.